Brock Hunt. Okay. Tunggu. Ini bukan dia punya. Boleh patah. John Wood. Lepas ni kita main GTA, kita main COD dulu. Nanti tolong boleh pergi buat CEO. CEO ajak Abang Lan. Kita main.
Watch out. Kita biarlah ambil peluru dulu. Kita tembak belakang, okay? Alright. Eh, aku dengar. Ni. Bukan. Yes. Ha, dia. Mana? Dia lagi. Kursi sini. Kursi. Oh my. Mana? Dengar lagu ni. Main belakang. Depan aku tadi tak boleh nak bunyi pistol aku. Rumah dah bunuh. Tengok orang. After action podcast.